Ni adalah entry price action menggunakan Creepin Setup. Okay, Creepin Setup kita kena guna price action. So bila price action macam ni lagi best lah. Korang dapat sniper entry dekat sini. Nak pula dia meneruskan trend lagi, so bolehlah korang swing jauh-jauh. Assalamualaikum dan selamat datang ke YouTube channel saya. Jadi kembali lagi kita di segmen Siri Belajar Forex yang disponsor oleh broker Hot Forex. Kalau korang nak support kita punya sponsor, korang boleh register account melalui affiliate link di bawah dan boleh WhatsApp admin saya untuk confirmkan korang tim Hanzo ataupun tidak. Jadi hari ini adalah sambungan daripada siri yang lepas berkenaan role reversal variation. Jadi kita dah settle berkenaan normal setup ataupun setup full margin Hanzo kan. Kalau korang dah tengok lah. Kalau belum tengok, boleh tengok dekat sini. Saya letak link sebab video hari ni adalah sambungan daripada video yang saya letak link dekat atas. So make sure korang tengok terlebih dahulu. Okay. So tak nak cakap panjang-panjang, kat depan saya ada nota berkenaan Creepin Setup, iaitu setup yang kita akan belajar hari ni. Let's go. Jadi minggu lepas kita dah settle berkenaan normal setup. Normal setup ni adalah favorite saya lah. Tapi hari ni kita nak belajar juga berkenaan Creepin Setup. Sebab market ni bukannya selalu dia bagi kita punya favorite. Kadang-kadang dia bagi dalam bentuk-bentuk yang pelik-pelik. Creepin Setup adalah sejenis role reversal setup yang kembali bersentuhan pada point SNR yang telah di break melebihi paras mid range. Kalau normal setup hari tu dia mesti ngam-ngam dekat mid range. Kalau creeping ni dia melangkaui daripada mid range. Dalam keadaan downtrend, Creepin Setup role reversal akan berlaku di kawasan upper quartile range. So ni dalam keadaan downtrend, korang tengok high, low, lower high, lower low, lower high, lower low. Jadi dia akan berlaku dekat upper quartile. Jadi macam mana pergerakan dia? Mungkin lah first time dia pergi dekat kita punya mid range, lepas tu dia turun sikit, lepas tu last kali dia pergi dekat upper quartile range. Tapi dekat upper quartile range ni kita nak ambil Creepin Setup dekat mana? Kita kena cari role reversal berdekatan dengan upper quartile range. Macam yang saya bagi tahu minggu lepas, kita akan cari berhampiran dengan level yang kita nak trade. Jadi ni adalah level kita nak trade. Kita akan cari mana role reversal yang terdekat. Adakah yang ini, adakah yang ini ataupun yang ini. So paling dekat mestilah dekat sini kan. Jadi kita pause dulu kat sini. Kita tandakan kita punya role reversal level guna warna apa? Warna biru ni. Ni kita punya support, ni kita punya resistance lah dekat sini. So ni adalah role reversal level. Jadi expectation kita price daripada sini akan sentuh kita punya support become resistance level dan akan buat penurunan, meneruskan trend. So dekat resistance ni akan jadi lower high, dekat bawah ni dia akan jadi lower low. So dalam keadaan downtrend, Creepin Setup role reversal akan berlaku di kawasan upper quartile range. Tengok upper quartile range. Dekat bawah ni adalah lower quartile range. Manakala dalam keadaan uptrend, role reversal untuk Creepin Setup akan berlaku di lower quartile range. Berbeza dengan downtrend, Creepin Setup dia akan berlaku dekat upper quartile range. Untuk uptrend pula dia akan berlaku dekat lower quartile range. Inilah gambaran dia. So ni adalah low, high, high low, high high, high low, high high. Jadi macam mana price akan buat? Mungkinlah dia akan berinteraksi dengan mid range ni. So dia turun sikit tapi dia tak berjaya nak sampai TP kita, dia terus pergi dekat LQR ataupun lower quartile range. Tapi dia akan pergi ke garisan orange ke? Berdasarkan Creepin Setup ni kita nak ambil role reversal level lah. Jadi mungkin kita kena ambil role reversal level yang berdekatan dengan LQR. So RBS mana yang okey? Adakah dekat sini, dekat sini, dekat sini? Kita akan ambil yang paling dekat dengan kita punya lower quartile range. Jadi kita akan ambil dekat sini. Kita tandakan. So ni kita punya resistance. Kat sini akan berlaku kita punya support. Ni adalah kita punya role reversal level. Okay, so price dia akan pergi sampai RBS level ni. Ni expectation kita lah. Lepas tu dia akan buat kenaikan. So dekat sini akan jadi higher low, kat sini akan jadi higher high. Creepin Setup bukan sahaja ditentukan entry levelnya menggunakan role reversal, malah boleh juga ditentukan menggunakan level-level di dalam chart pattern. Jadi berkenaan chart pattern, mungkin bagi yang newbie first time dengar, chart pattern ni adalah bentuk-bentuk yang terjadi dekat dalam market. InsyaAllah lepas habis kita punya pembelajaran berkenaan Creepin Setup, block off setup, saya akan ajar korang berkenaan chart pattern yang ada dekat dalam market. Jadi yang saya tunjuk lepas ni cuma contoh daripada salah satu pattern yang ada, dan pattern ni ada banyak lagi. So korang kena stay tune dan jangan lupa subscribe untuk tengok video berkenaan chart pattern pada siri yang akan datang. Okay, dekat sini saya bagi contoh Quasimodo. Quasimodo ni satu pattern yang berbentuk high, low, higher high, lower low. Kalau untuk buy pula bentuk dia akan jadi macam ni. Dia akan start daripada low, high, lower low, higher high. Ni lah bentuk QM. Okay.
Dia akan start low, high, low, higher high. Atau nama lain dia kita boleh panggil sebagai over and under. Over and under. Over and under. Okay, so itulah bentuk Quasimodo. Okay, tapi hari ni kita bukannya nak tumpukan sangat berkenaan chart pattern. Kita nak belajar dulu berkenaan Creepin Setup. Contoh satu keadaan di mana korang nak trade dekat mid range. Dekat sini je ada support become resistant ataupun role reversal level. Tapi apa berlaku, price terus mencanak macam ni. Dia terus break. Maksudnya korang dah tak boleh entry dekat sini. Syarat untuk masuk normal setup dekat mid range, dia mesti berhenti dekat mid range ni. Kalau dia tak berhenti, korang tak akan masuk lah. Maksudnya korang tak akan loss dekat sini. Dia cuma tembus sahaja. Okay. Jadi Quasimodo pattern ni kita akan entry dekat sini tau. Macam tu. Kita akan entry dekat left shoulder. Ni adalah head. Jadi ni kita punya zone. Sama juga kita punya entry akan berlaku dekat sini. Dekat left shoulder head. So ni adalah level QM left shoulder level. Jadi dekat H ni adalah level Quasimodo punya bahu kiri ataupun left shoulder. Jadi kita akan buat entry dekat situ. So expectation kita adalah price sampai ke left shoulder dan terus buat penurunan. Jadi untuk Creepin Setup, walaupun kita tak ada SBR ataupun role reversal level, contoh role reversal level dekat sini, tapi kenapa kita entry dekat atas? Sebab dekat sini yang paling dekat dengan upper quartile range. Jadi kita boleh masukkan pattern di dalam Creepin Setup. Walaupun tak ada role reversal, masih lagi kita boleh masuk menggunakan chart pattern. So ni salah satulah daripada chart pattern yang saya ajar dalam Siri ni. Nanti akan datang akan ada lagi chart pattern lain yang saya akan share dengan korang. Nice. Berkenaan pelaksanaan entry menggunakan Creepin Setup agak berlainan dengan normal setup. Dalam normal setup boleh entry instant tanpa menunggu price action, manakala Creepin Setup memerlukan price action type reversal untuk mendapatkan entry yang lebih bermutu. Macam mana tu price action type reversal? Saya bagi contoh untuk price action double top. Double top ni sejenis chart pattern juga, tapi apabila kita gunakan dia untuk price action, dia akan menjadi price action. Sebenarnya bagilah apa-apa pattern pun, bentuk pun, apa semua pun, dia depend pada cara korang guna dia. Ada orang gunakan sebagai level of entry, ada orang gunakan sebagai confirmation entry, ada orang menggunakan dia sebagai price action untuk tahu sesuatu level tu boleh support price ataupun tidak. Jadi sekarang untuk double top ni kita nak tahu dia boleh support tak level Creepin Setup ni. Kita ambil contoh yang sama untuk pattern Quasimodo dan bertemu pula dengan double top. So pattern Quasimodo dekat mana? Kita ambil warna merah tadi. Ni adalah kita punya Quasimodo punya level. Dan Quasimodo punya level ni kalau korang tengok, dia berhampiran dengan upper quartile range. Maksudnya dia telah melakukan Creepin Setup. Kalau kita punya QM ni duduk dekat normal setup, korang kena hati-hati sikit. Sebab kalau normal setup dalam bentuk QM, dia akan jadi different story. Ni saya bagi tahu berkenaan Creepin Setup, barulah korang boleh gunakan chart pattern. Kalau dekat mid range korang gunakan chart pattern, korang akan dapat masalah lah nanti. So satu contoh, price terus tembus kita punya mid range ni, dia tembus, dia terus berinteraksi dengan kita punya Quasimodo level lah. Tak kisahlah dia nak buat pattern sikit ke apa ke, tapi dia akan sampai dekat kita punya Quasimodo punya level. Lepas tu dia akan buat penurunan sikit. So bila dia buat penurunan sikit ni, kita tahu price mampu untuk menolak price. So dah terwujud lah first stop di dalam entry double top. Double top ni dia ada dua top, first stop, second top. First stop, second top. Lepas tu price akan datang balik ke first stop ataupun kita punya entry reference. Jadi kita akan entry berdasarkan kita punya first stop. Kita dah tak bergantung pada QM ni. QM ni hanya zone entry kita asal untuk tahu level upper quartile range yang terbaik untuk Creepin Setup. Tapi sekarang bila kita dah ada price action, kita akan trade pada double top ni sahaja. Jadi contoh SL kat atas ni pun boleh lah bergantung pada korang punya first stop. Jadi korang punya stop loss pun makin kurang bila menggunakan price action. Jadi bila dia sampai dekat second top, dia akan terus turun. Di dalam kitab lama CSR 100, Creepin Setup memerlukan kita untuk entry pada second retest. Sama juga dengan price action dalam bentuk double top, kita akan entry pada top yang kedua. Kalau korang belajar CSR 100, dia akan bagi tahulah untuk entry dekat second retest. So kalau korang tengok double top ni pun sebenarnya dia adalah second retest punya entry. So first top ni kita panggil sebagai first test dan second top ni kita panggil sebagai second retest. So korang boleh masuklah dekat situ. Konsep dia lebih kurang sama, cuma bezanya kita menggunakan pattern. Tu je lah beza dengan Zul kot. Yang lain-lain semua sama. Sebenarnya apa-apa teknik pun, last kali nak tengok korang boleh buat profit ataupun tidak.
Jadi sekian untuk Creepin Setup. So sekarang kita dah habis berkenaan teori. Jadi kita nak tengok contoh di dalam chart pula. Yang pertama kita nak cari contoh role reversal dekat upper quartile range lah. Kita nak cari yang pattern lebih kurang macam ni. Jom kita tengok. So kat sini ada high, low, lower high, lower low, lower high, lower low. So dekat sini kita nampak dia ada naik sampai terlajak macam ni kan. So kita boleh jadikan dia sebagai contoh. Okay, kita tarik kita punya Fibonacci untuk mencari level 50%. So 50% dekat sini kita punya mid range, kat sini kita punya extreme. Jadi kita nak cari 50% dekat dalam ni pula. 50%. So 50% dekat area ni. Jadi dekat sini mana support become resistance yang terdekat lah korang tengok. So sini tak ada. Sini je paling dekat. Jadi kita tanda lah kita punya support become resistance dekat sini. So ni kita punya mid range, ni kita punya upper quartile range. Okay, kalau kita tengok description dekat sini, Creepin Setup adalah sejenis role reversal setup yang kembali bersentuhan pada point SNR yang telah di break melebihi paras mid range. So sini mid range dan price naik terus melangkaui daripada mid range. Jadi ni kita panggil sebagai Creepin Setup. Jadi level support bukan resistance kita dekat sini lah. Okay, ni support, ni adalah resistance. Okay, ni tembus kan. So dia kena tunggu price action macam kita bagi tahu tadi. Selain daripada double top punya pattern ni, kita boleh juga guna QM sebagai kita punya price action. Contoh dia terlajak sikit kat sini. Macam tu lah. Harap korang faham lah. High, low, high, low, lepas tu entry masuk. Macam kat dalam contoh ni. Saya lukis sikit, nampak? Ni adalah entry price action menggunakan Creepin Setup. Okay, Creepin Setup kita kena guna price action. So bila price action macam ni lagi best lah. Korang dapat sniper entry dekat sini. So high, low, low. Dia berlaku dekat mana? Dia berlaku dekat area support become resistance dekat upper quartile range. Nak pula dia meneruskan trend lagi. So bolehlah korang swing jauh-jauh. Contohlah korang tak nak guna price action, dia akan terus pergi kat sini. Dia floating dalam 30 pip. Lepas tu dia terus turun sampai 140 pip. So dekat situ banyak risk and reward dia. Jadi sekarang kita nak tengok contoh yang kedua pula. Contoh kita gunakan QM left shoulder level untuk tentukan kita punya upper quartile range bila mana kita tak ada row reversal. So dia kena tak ada row reversal barulah kita cari QM. Kalau ada row reversal kita ambil row reversal. Okey, dekat sini ada satu contoh nampak tak? Jom kita tandakan dia punya trend dulu ataupun structure dia. Ni high, low, high, low, high, low. Okay, ni telah di break lah. Lepas tu dia break ke atas kat sini, dah menyalahi hukum structure. Jadi korang kena buat correction lah. Berkenaan correction, tolonglah tengok balik video berkenaan market structure. Saya letak link dekat sini kat tepi hujung tu, korang tengok lah. Okay, so dekat sini adalah kita punya range untuk tentukan entry dekat sini. Okay, ni adalah extreme dia, ni extreme dia. Lepas tu ni dia punya 50% punya level, dia punya upper quartile range. Okay, level 50% dekat sini ataupun sinilah dia punya upper quartile range. Jadi kita akan cari Quasimodo yang paling terdekat dekat area 50% ni. Quasimodo ke apa-apa pattern lah yang kita nak guna. So kat sini saya tandakan guna warna biru lah dia punya pattern QM tu. So kat sini high, low, high, low. Lepas tu ni kita punya entry. Lepas tu untuk korang dapatkan entry dekat sini, kita boleh entry menggunakan head and shoulder. Head and shoulder tu pattern yang belum lagi korang belajar lah, nantilah saya ajar. So dekat situ kita boleh dapat entry untuk HNS, high, low, high, low, entry, turun. Pelik-pelik bentuk pattern kan. Jadi kita nak try juga cari contoh macam double top ni. Tengok ada tak contoh macam double top. Okay, kat sini ada satu contoh, bukan double top lah tapi double bottom. Kalau dia belah buy, dia panggil sebagai double bottom lah. So kita tandakan low, high, low, high, low, high. Lepas tu dia tak ada benda yang boleh break dia. Yang ni dah berlaku correction. Kat sini tak ada benda yang break. Dekat sini dia break dekat sini lah. Tapi kita nak dapatkan entry dekat kawasan sini, dekat bahagian upper quartile. Kita akan tarik kita punya Fibonacci. Ini adalah point yang paling tinggi lah. Kita tandakan kita punya extreme, kita tandakan kita punya mid range. Untuk buy kita entry dekat lower quartile range. So sekarang dekat sini mana resistance bekas support yang paling dekat sekali. So korang boleh tengok dekat sini lah. Jadi kita boleh tandakan kita punya resistance bekas support dekat sini. Dah boleh dah buang kita punya Fibonacci ni. Kita nak guna dia sekejap je. Kita bukan nak guna lama pun. Kita nak guna untuk tanda kita punya apa quartile, mid range semua tu.
So dekat sini kita akan entry kat lower quartile. So dekat area sini. So ni sebenarnya bukanlah double bottom, ni sebenarnya triple bottom 1, 2, 3. Okay, so bottom pertama korang boleh gunakan sebagai reference. Okay, kalau korang tengok dekat nota ni, first bottom kita akan jadikan sebagai entry reference, second top ataupun second bottom baru kita jadikan entry. Jadi kita tengok dekat sini, ni adalah kita punya entry. So dia pun naik, tapi dia datang kali ketiga ni kita panggil sebagai triple bottom. Lebih daripada 3 kemungkinan dia akan break lah untuk kali keempat kalau dia datang balik. So lepas daripada tu dia terus mencana. Dia tinggi lagi daripada bukit. Jadi itu saja perkongsian saya berkenaan Creepin Setup. Saya harap korang faham lah dengan perkongsian saya ni. Kalau korang ada apa-apa tak faham, boleh komen kat bawah. Kalau korang suka video ni, boleh tinggalkan button like. Kalau korang belum subscribe, korang boleh subscribe ke YouTube channel ni, sebab kita ada sambungan lagi daripada Creepin Setup ni, iaitu berkenaan blow off setup. Jadi itu saja daripada saya. Assalamualaikum. Bye.